Kapten depan, dah rumah muka. Okey. Kapten depan. Okey. Okey. Okey, kapten. Musim keeper. Okey. Okey, kita tanya boleh ke tak? Boleh lah. Oh, bawa nampak muka. Oh. Uish, stretching mana? Akhirnya kenapa? Stretching mana? Stretching. Aku rakam muka. Siapa tak jogging aku viral. Ni muka tak jogging. Aku dah buat lah ni. Tak kisah. Tak kisah. Cepat. Bodoh. Masuk sekali. Kau dah viral lagi. Kau cuman. Viral lagi. Haa, ni bagi-bagi-bagi ni. Masuk pakai lu. Okey, nanti kita tegar siapa kelak balik awal eh. Sagi-sagi kita tegar. Kita boleh tengok ah. Apa tegar pun siap. Tegar jiwan. Bagi sama. Hui, style tu ya, kapten. Medik nak tengok eh. Musik tu. Mengok eh. Haa. Pilih adik. Eh, Juan. Dia, Juan. Eh, nak kena. Batuk lah. Bro tak kan? Game ni. Kena game ni. Baju saya S eh. Dia jenang kau. Dia jenang kau. Okey, jom aku nak rasanya. So, tengok mereka warm up tu. Rasa teringin lah nak join. Bagus lah depan ni. So, kali ni kita try lah pergi warm up sat. Oh, Allah Akbar. Ini buat nangka. Jangan keluar awal. Jangan bolos kan, jangan bolos. InsyaAllah. Assalamualaikum. Wah, asam. Cukup terima aku. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Jadi. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Cik, macam biasa lah sebelum game kita agak ada buat prediction. So, agak-agak berapa? Agak-agak berapa menang? Kita seri dah ha. Seri ya, seri berapa tu? Ha? Seri berapa tu? Seri dua sama cukup ah. Seri dua sama ah. Okey, baik. Okey. Okey, lampu pun dah buka. Lepas tu mereka pun dah warm up. Sama lah. Yasin pun dah warm up dah. Ui, barai. Warm up pun. So, kita try tengok macam mana game hari ni. Sebab ramai muka baru. Yuan, Hanif, Suhaib, Mujahid, Chok. Lagi siapa lagi turun? Siapa lagi? Siapa lagi? Tak ada dah. Oh, Fauzan. Big one. Okay. So kita harap ada perubahan lah untuk game kali ni. Tak ada apa pun. Semoga semua enjoy dan jangan injit sangat lah. Happy lah, main sok-sonok je. Itu saja kot untuk kali ni. Jom kita nak sambung sepak-sepak. Bye. Koyim panggil. Okay, kita tengok koyim atok. Koyim atok. Nanti baru keluar. Sebelum ni telefon. Masuk Mio. Pare. Mio. Masuk. Masuk. Hai, sahut jabaran ah. Okey lagi. Aceh masuk Aceh. Aceh masuk dia. Semua tak mau ah. Ameh. Kita mengeng, Nabi. Tak boleh, ambil anjing. Aku dengan Alamin. Apit. Oh, Apit. Cepat. Masuk.
Jam buka, jam buka. Jam buka. Ah, cak, jam buka. Okey. Tak mana pun sama awak oi. Pi longkang kita dulu kan. Udo. Cepat, cepat. Okey. So, dah nak start dah. First 11. Wei Dewan. Tak kasut. Ish Dewan ni. Eh. Kincau eh. Ni. Kasut. Tak ada masuk. Masuk dulu kan. Steady ah. Sagi kita mula acara wajib ah. Tunggu sah. Acara wajib kita mula. Siapa keluar dulu? Ha. Ah, sagi kita. Ati mape? Hai tu ati mape? Hai tu aku betul. Okey, mula. Sepak mula. Okay, tuan Matt. Okay. Cuba anda mah. Belakang lah. Sagi. Haa, sagi orang tegang. Jaga-jaga. Allah. Balik. Ada dua orang tu. Lawa. Lelo. Wah, calon-calon ni. Okey, selepas dah game dah start dalam 5 minit tu, kita terus buatlah acara rasmi apabila main bola, iaitu siapa keluar dulu. Ha, okey, jom kita jumpa dulu ah para penengkar kita. Okey, Mak, cepat. Siapa keluar dulu? Siapa keluar dulu? Ha. Syafiq Kasim. Hang. Anip. Hang. Syafiq ah. Tu Syafiq dah dua. Siapa keluar dulu? Mio. Wish. Moses siapa keluar dulu? Sama. Mio juga. Mio dua. Siapa keluar dulu? Dia nampak Dewan keluar dulu. Dek, siapa keluar dulu? Anip atau Mio? Anip seorang ah. Mio ah. Okey, Suat, siapa keluar dulu? Tengok game kali ni kita nampak keyakinan memang depa kan stay sampai 30 minit tu. First half lah. First half ni ah. Lain macam dia ada snoozon dengan team ni. Okey, Faris, siapa keluar dulu? Aku tak wani dah. Tak wani dah. Hai tu salah kan. Hai tu salah kan. Hang pandai rendah kat Mio kan. Ha. Dah Dewan. Ah. Wei Dewan dah dua. Dua tiga. Ha. Siapa? Dolusuk pula. Lain macam ah. Hang. First half, first half, first half. Semua stay ah. Ya? Yeah. Ali.
Anik lah ni lah. Okay, pasal siapa keluar dulu? Ref keluar dulu. Dah nampak penat tu. Tak ada. Tak ada. Semua mantap. Okay. So, memandangkan tengok game. Tengok kali ni. Duk rasa macam... Macam siapa lah. Ui, ni kali ni susah sikit lah. Dulu banyak pilihan. Okay. Nak tekor keluar. Sekali lah. Tu lah. Siapa keluar dulu. Bolo, boleh ni. Woi. Kakak. Oh. Wih, gila. Gila. Tak ada nak rekod. Miss. Yung Min Son. Dia macam ah. Siapa keluar dulu. Duk rasa macam Mungkin Dewan keluar dulu. Itu dah nampak. Okeylah, kita tengoklah siapa keluar dulu. Masuk. Ma, masuk tu. Dua atas. Masuk tu. Oh, baju. Weh, baju. Mujahid, kelak. Sat. Mujahid masuk. Oh, Syafiq kelak. Oh, tu, tekan baju. So, betul ya. Syafiq dengan Aceh kelak tu. Ha? Aku betul. Angkat betul dah. Bekah defense! Oh, betul ya. So, mak betul. Tak ada orang tengok Aceh kan? Aceh tak ada. Syafiq ada. Syafiq lah. Berapa orang lah. Ha, tu dia. Lawa betul! Mio. Lapan kosong. Dalam menjaga. Lapan kosong. Lepas ni. Aku tak tahu. Wish, buat ayak ah. Balik tepi. Hahaha, Mujahid. Hah? Cina Jami. Ui. Ati mampir dadah hang wakil lah. So tak apa, tapi mana kan dua orang lah. Hampir dua orang lah. Keluar serentak lah. Kena. Orang kena. Ha? Kami luar hak wai. Aduh, gamuk macam. Tak boleh lah. Aku tak undi hang tau. Aku undi Dek Wan. Ui, Dek Wan stay. Aduh lah. Ni hang teka ni kan? Apa ni? Apa? Mio memang steady. Terima. Okay. So, nampak gayanya game kali ni rancak sikit lah. So, kita tengoklah macam mana nanti. Banyak kena pelajari. Masuk ni. Belakang ni, belakang kepala. Kaki jangan angkat lah. Kaki rapat dulu. Oh, masa tak apa? Letak balin. Belakang ni. Bagi lagi. Katanya lari, tak apa. Jangan bongkok. Jangan tak sini. Dia tak lepas dengan belakang bagi ni. Lepas ni, lepas aku habis lah. Kalau lepas sikit-sikit tu, payah. Bari. Bali nak dapat. Apa kali ya, Paul ni? Ogi. Tapi yang sana tu lagi balik tak usai. Ya, boleh. Kali nak masuk. Ha? Masuk dulu. Ambil dulu. Hang tak main hang. Dah kering dah belum masuk. Okey tu. Dah. Main dulu. Aku selalunya sambung empat orang lah. Oh, aku tak boleh, awal dulu. Sebab aku nak kena tengok dulu dia punya game macam mana. Sudah. Main bola pandang dapat bola. Dia dua saat dah. Try dulu long ball. Dua saat, tak kari. Main long ball lah. Try dulu kau tak penalti lah. Tak payah try masuk. Dewan kena main. Mana Dewan? Tiga-tiga. Wih, sorry Dewan tadi. Ramai tekan hang keluar dulu kan. Ramai hang tengok balik nanti video ni. Ramai yang tekan hang. Aku tak sangka lah dia boleh buat begitu. Mungkin Dewan keluar dulu. Tak sangka siapa lah tekan. Nanti kita tengok lah video siapa tekan tu. Kita Syafiq ke okey ke? Kan. Tak sama. Okay. So, dah settle. First half. Hui, dah balai. Lari. Oh, Din. Coach, kita tanya coach. Din. Hey, Din. Ambil lambat. Prediction berapa? Prediction lah. Bismillahirrahmanirrahim.
InsyaAllah kita tak minta banyak. Seri pun okey. Seri pun okey. Kalau boleh 2-0 lah. Kalau boleh 2-0, seri pun okey. Player kita turun malam ni memang tu tekau punya. Bukan biasa besar punya. Okey, okey, okey. Din, so macam mana? Dapat eh? Ha? Ha? Umar. Flame! Ikutlah Ufra, ikut Ufra apa eh? Lawa Ufra! Boleh macam marah orang. Jangan marah player kita. Nek, bola kita tu! Ha? Oh, go front! Boleh macam go front lah. Dah, dah. Depan letih dah. Depan letih dah. Kamek, kamek. Cucuk lah. Cucuk lah. Cucuk lah. Oh! Alah lama lah. Aduh. Depan letih. Oh, dia sorok lah tu. Dia try tu. Nadi juga. Nadi juga. Ha. Benar dah. Depan benar dah. Gol dia gol. Kita main gol dia gol lah. Patut tu tunjai lah. Tunjai lah depan gol lah. Malu tak malu. Cata lain gol lah. Kita melawak lah. Allah defend dah tak? Ha? Come on ni. Laju ni. Laju ni. Laju main okey tu ni. Kata main okey. Alam. Awak elan ni. Ha? Ha? Mudah-mudah. Abang nak tu, abang nak tu. Woi. Ah, tak ada. Nak tak nak muka, dah tahu tu. Dia third half dah macam ni lah. Eh, Wan, macam mana, woi? Gufran tak keluar, ayo. Woi, Gufran. Steady, Gufran. Dia simpan tenaga dua half. Woi, half to three, tak apa. Han. Oh, dia buat good lah, dia buat good. Tak dalam teruk. Ali masuk lah Ali. Ali tak masuk ini. Apa timpah Ali? Ali. Ali, Ali, Ali. Ali, Fran. Sagi. Tukang Ali, Fran. Tukang Ali, Ali, Ali. Ikut-ikut abang tu. Ikut, Fran. Puluh abang, Fran. Berapa dia mengajak dia pula? Pak Dua. Hanya Pak Dua, ya, Fran. Apat, Fran. Woi. Baik, Mio. Mio paling steady, ya, Mio. Ha. Ha, adik abang. Bagi. Tak apa, gaduh saya tengok rumah ni. Jaga belakang. Weh, ikan dah weh. Sini, ikan. Oh, ni dah. Dah habis zoom ni. Dah habis lah. Front. Bibi. Bibi. Bunyi. Hujan lah. Ha? Ini level-level high class. Tukar, Ufran. Tukar ni, ada kata bola ni. Masuk. Boleh. Jual. Masuk. Ali di bawah. Jiwa sedih, Jiwan. Oi, dia perform, Jiwan. Tak sia-sia, Betul. Sedih ah. Sedih aku kau wei, gila. Boleh senyum ni, kelak ni senyum dia. Okay, kalau kelak. Gufran dengan Jiwan dah tak bola tu. Kita ada Ali. Ali ada. Ali dah. Awal Ali, minta Ali. Bi. Oh, dah ya. Bi. Bola. Dorang tu. Dorang tu. Ah, bagi budak muda dia semangat sikit lari ah. Relax,
Dek buka dek, buka dek, buka dek. Ali awak lari tu Ali. Hand, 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 hand. Okey, sekejap. Ali ada. Buat tepi dah apa, buat tepi dah apa. Pandai sekejap. Lawa, lawa, lawa. Lawa, lawa. Alah. Hai. Aduh. Ya. Ya. Ali, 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 masih Ali. Body, Ali, body, Ali, body, Ali. Apa? Ali. Ali. Awak kaki itu Ali. Ah. Wei, kesian ni Ali lari wei. Hampur go-go. Ha, okey tu Ali ada sepak sekali. Buang, buang. Buang apa? Bol, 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 bol. Bol. Gila. Astaga. Ada bebas ni depan gol tu. Gila tu. Buka dek, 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 siapa-siapa last defense hang mak? Hang lah. Ini masuk wei. Wei. Ani ani ani. Ani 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 ani. Oh. Orang mak. Orang. Wei. Hang bagi orang lain. Tu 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 tu. Ha tu tu. Ah. Hampa dia uhu tak tolong orang. Hampa pun. Tak main tak main. Goblok goblok kau tahu. Meletup ah. Aduh wei. Jangan letup wei. Lutut nak pakai lama wei. Krem ah, krem ah. Din, din, buka sikit buah din. Din. Din buka buah din. Pengerah nak bagi apa ni? Eh, tiga tiga hati pulut-pulut bagi pulut kat din. Buat main pengerah eh, bagi banyak eh. Spray kita. Aduh. Kepeng gerak dia. Spray dia. Last man lari. Okay, kita cukup 10 orang, kira 11 orang. Kira-kira. Lagi dia keluar masuk, keluar masuk. Lebih tak buat? Lebih tak apa, kurang jangan kurang lah. Itu lah. Betul, lebih tak buat. Wih, ambil fawas lama eh. Lebih macam kali ni. Ha? Kena keren tadi. Ah, dah kena keren sekali, okey kan? Lawa Ali, steady Ali. Ali buat comel sekali. Haa, gitu. Ali, bawah Ali. Haa, bawah Ali. Ali. Ali, bawah Ali. Tak, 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 tak. Okey. Buka ni. Masuk kiri, masuk kiri. Allah, siapa dia? Ramai. Okey, menjahit, menjahit. Wei, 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 tolong, tolong. Sat, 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 tunggu dulu, tunggu rai bunyi dulu. Tunggu rai. Sat, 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 bagi rai bunyi dulu. Okey, pergi masuk tolong. Reh tak bunyi, yang pun pakai masuk lah. Mujahid, Mujahid tak masuk ni, Mujahid. Tarik, tarik, tarik gelap, tarik gelap. Spray, spray, spray. Ui, ui, lain macam ni, Aceh. Korang nak main lah tu, main gure. Apa si point? Takut dia melset tu, lepas ni kita ambil sinas sebelah. Hello, ambil melset ni payah ni. Lepas ni kita ambil sinas sebelah tu, tak mengguan tu. Lepas ni ya. Nak kena fikir outside lagi, nak fikir buat gue semua tu masalah. Kita main nak enjoy-enjoy tu, nak jadi masalah.
Oi, marah. Dia marah. Dia marah. Lawa. Suhai. Memang kena bayar mas Louis. Mujahid. Ni pengerah apa? Aku satu ke? Hang satu. Siapa yang banyak Syafiq kasim? Haa, Syafiq kasim lah. Apa yang banyak Syafiq? Mana Syafiq? Syafiq mana Syafiq? Ya, wawai, wawai. Aku set tu. Ali, Ali, stand by Ali, Ali, stand by Ali. Rapat ya Ali. Ali, Ali, rapat lagi. Ali, Ali, rapat, rapat. Lintas! Satu lagi! Okey, tak apa, tak apa. Weh, lutut, weh. Omak, omak, masuk omak. Lutut Ali Hussein, weh. Saat lagi lutut piang lagi Ali, weh. Weh, omak ready, omak. Kesian Ali, weh. Hampur suruh dia main gitu. Ali, Ali, lagi lah. Demi ku baik, demi ku baik. Okey, Ali, Ali, Ali. Ali, Ali. Ali. Jangan, jangan, jangan. Kita... Kita muda lagi, baru 30. Sayang lutut, eh, sayang lutut. Tak apa, tak apa, tak apa. Weh, tengok anak, weh, anak mana anak? Tak apa, tak apa. Okey, okey, okey. Good, good try, good try. Sayang lutut kita, sayang lutut kita. Kita jaga lutut. Kita jaga lutut, tak apa. Mana, mana, meh, wah. Mujahid dulu, Mujahid dulu masuk. Baru mati semua ni. Orang-orang duduk kerja dah. Ini sembang. Orang lain mahu bangku. Kalau orang lain. Orang lain tunggu balik. Tunggu tak. Tak harap. Mira. Lawa je. Hamni, Hamni, Hamni. Meja kimi kau. Panggil. Woi. Jangan marah. Wei, bagi ayam, bagi ayam, bagi ayam. Wei, balik. Keras sikit tu. Campur orang tu. Tu dah campur macam-macam lah. Banyak mulut lah tu. Tak, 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 tak. Ya. Punya kameraman dah masuk. Steady, steady. 2-0. Alhamdulillah. 2-0 kita maintain. Kita masih maintain. Setakat ini saja perjuangan kami. Kami maintain kalah 2-0. Mantap, mantap. Salam, salam, salam dulu. Kita tak kalah lagi. Kita 2-0 lagi. Maintain lagi tu. Tu kan kalah lagi. Okay. Kita dah habis game. Walaupun kalah 2-0, tapi kita satu hati. Betul. Lekuah tu penting. Kalah menang, InsyaAllah next game. Tapi dua game apa kalah? Sorry, sorry atau menang lah. Eh. Eh. See you.
Hei. Ni play player. Ada ni, ada. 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 Kau ada pegang ni ah? Ada pegang ni. Ada kan beda untuk tiga ni. Hei. Mantap. Ini player. Steady. Man of the match. Yang bermain ni power ni. Tak main je. Main of Kau mana tanya Nazima, aku tak tahu. Jauh tu tadi, kami tadi. Mana ya? Kampung. Ah, sihat lah. Sihat, tengok ni tau. Bagi cepat sikit. Cepat bawah. Kami menang ni. Boleh dah, dia pun memang kena tau. Alhamdulillah kita dah selesai game dengan best senior kita. Memang best game, memang sangat kompetit sebab kita semua sihat-sihat. Ha? Ini tak dapat pula tak apa jadi body orang. Itu yang penting. Kami tak menang 2-0. Hei, encik depan, hei. Mantap. Di. Di. Okey. 2-0. Okey. Telok. Semua kita punya player. Tak ada siapa suruh. Ha? Sagi ada kok, sagi ada. Cuba kan? Cuba yang mana dah ni? Eh. Kita alhamdulillah. Tak ada injek yang serius, alhamdulillah. Baik. Weh, dia tunjuk kau nak. Tak lah. Hei, hei. Amai pun alhamdulillah. Eh. Pergi cepat sikit. Alhamdulillah. Tak ada injek. Buat pengepeh. Zee, nak dekat satu lah. Berapa pun Liverpool loser. Aduh. Tahun ni je. Hang, hang dah kan? 20 ringgit, 20 ringgit. 20 ringgit eh. 2-0, 2-0. Kita menang tu. Terima kasih kerana masuk dulu lah. Ambil apa? Aku kasut dulu. Ambil. Ya, ya, nak cakap buat lah. Alhamdulillah. Betul tekaan saya tadi lah, Aita. Saya cakap kita kalah tapi kita kalah 2 biji. Tadi saya cakap kalah 1 biji. Maintain. Sebab Gufran masuk. Nah, lawak. Okey, kita main dengan terbaik. Apa, next game, kita try lagi. Mantap. Mantap. Eh. Okey, dan masih dah datang sana. Keeper tak boleh lah. Keeper kan. Masih banyak ke? Balik dah macam. Tadi Fikir punya ambil dua-dua kan. Lain. Cepat sikit. Tak nak cepat. Lawang. Aku pergi kat mak beritahu kau. Ni pasal dunia. Ha, ambo dia pen beli bintin ah. Ambo dia bintin ah. Eh, kita punya player juga ni. Cap sikit. Ha?
Cakap sikit. Cakap. Ha, apa? Tengok kut. Baik, baik. Mantap. Kuat. Reka aku okey dah. Kita ada macam practical sikit. Next game. Betul. Mari kita masukkan. Dua biji. Istiqomah dua biji. Kita ni. Kami istiqomah kena dua biji. Ini yang kita belajar dari materi siapa kamu? Jangan orang. Jadi Muzi hang dah ambil dah kan semua kan. Rumah apa semua hang dah ambil dah kan. Ada yang dah ambil. Ha? Ada yang dah ambil. Ada yang ambil. Tak apa, dah ambil kira. Aku pula nak cakap. Okey. Maintain. Ha? Kita maintain. Maintain 2-0. Okey tu maintain. Dia ha. Mas tunggu next game lah. Bulan sebelah. Kat Penang. Kat Penang. InsyaAllah. Tak tak set lagi lah. Tak tahu ni tanya depa ni. Aku tak tahu. Ah dengan baseball kita. Bawa dua. Adik dua lah. Ha, InsyaAllah. Kami depan tu lah. So macam biasalah kami maintain 2-0. Tak apa. Kita buat lain. Kita buat lain ah. Panjang umur kita buat lain. InsyaAllah. Panjang umur kita buat lain. Nampak peningkatan dah tu. Ada peningkatan. Sebab hari tu basah. Tengok basah pun maintain. Ni tak basah pun maintain okey tu. So kita boleh maintain sebenarnya. InsyaAllah. Baguslah. Belakang itik. Penat ni. Tadi Yasin dapat satu chan. Oh, melepah. Tak ada nak challenge dengan Hanan. Dia lari. Oh, dia kipas kan. Tak ada nak challenge. Dah lari laju tak lepas ke. Tak ada rezeki. So, kita tunggulah next match insyaAllah. Bulan sebelah. InsyaAllah. Tak set lagi tapi Tuhan ni nak pergi makan Zat. Nak. Eh, bola. Bola aku bawa balik rumah tu. Jom. Makan lah. Oh, depan tu. Okay. Dah makan depan tu. So, seperti yang dikatakan. Hari ni. Ha? Apa dia? Gambar geng kita saja. Tadi lah. Yang tadi tu lah. Tapi tak ada di mungkok lah. Nak ambil gambar ramai-ramai lagi lah sekali. Ha? Selfie lagi ya? Selfie. Gambar kat phone ada eh. Ini gambar kat kamera. Mojong. So, macam mana? Tentulah. Alhamdulillah, habis jumpa orang kawan yang tu penting kan. Kita dapat mengesahkan rentak kita yang macam hari tu. Kita bersyukur lah. Syukur kan? Bersyukur. Kita tak lebih tak kurang lah orang kata. Maintain lah. Ha, maintain. Ha, kita rasa tadi. Ali? Apa dia? Macam mana? Boleh lah, main 5 minit. Jadi? Jadi pula dulu hari lah. Pit. Macam mana? Itu lah. Tak larat lah. Tak larat sikit lah. Hei, menguat dah. Ya Allah. Baru ukit. Baru ukit 10-10. Nak kali kan ni? Pagi yang muak. Pagi yang muak. Sana, jumpa kawan-kawan. Sana, jumpa kawan. Ha. Baik, jana. Steady. Nah. Steady. Steady ah. Apa lah kat mana? Ulas ni. Semua tak mau nak ulas tak larat dah. Hati. Alhamdulillah, kita walaupun kalah, kita semua tak nak injek apa. Dan nanti next time kita cuba lagi. Okey. Titik. Dah okey kan? Ya. Ye. Macam mana? Ya, tak dapat skor kan. Depa mau debut, boleh dimaafkan lah. Next time kena skor. Next time kena skor. Cek. Oh, tak berhasil lah tugas yang diberi tak dapat ah. Kata nak sebiji kan? Oh, koi bagi tugas aku sebiji. Ha. Bukan depa nak lempuk. Tapi tak bawa istiqomah. Istiqomah tak lagu. Istiqomah 2-0. Koyim. Captain. Okay, bagus. Hari ni main, semua main. Bagus lah. Semua dapat main. 2-0. Okay. 2-0 okay. 2-0 okay. 2-0 okay.
Jangan lebih. Semua siap, semua siap. Tak. Okey, Munzi. Macam mana? Apa permainan hari ni? Komen. Permainan hari ni okey. Cuma mungkin kita perlu lebih stamina lah. Taktikal rasa okey lah. Okey lah, boleh mantap lagi lah. Boleh mantap lagi ya. Cuma yang perlu mantap kan stamina. Stamina. So kita steady stamina ni 2 bulan. 2 bulan ya. Ha. Oh, elok tanya tu. Kata? Ya. Macam mana? Macam mana apa? Sat. Nampak sikit. So, macam mana feedback kali ni game? Nampak konsisten lah. Kekalahan. Maintain kekalahan 2-0 tapi sebenarnya ada peningkatan tu. Kita kalau kita gol lawan tu, depa down lah. Kan? Depa down. Siapa orang yang tak gol lawan tu? Jangan sebut nama. Jangan sebut nama. Okey, cikgu. Assalamualaikum. Saya tak tahu nak kata apa. Tapi good game hari ni. Kita main menggunakan akal. Tidak menggunakan khodrat. Bosan kan? Bosan kan? Tapi betul lah, betul je. Okey, itu saja. Terima kasih. Pantun. Okey, Mak. Defend. Assalamualaikum. So, hari ni saya amat gembira lah. Sebab saya teka dua betul. Saya teka kita kalah satu. Satu lagi kita teka Syafiq Kashin keluar awal. So, saya rasa berbangga lah ini. Walaupun saya main jauh. Tapi saya rasa memang hari betul saya lah ini. Walaupun kita kalah. Boleh perform eh? Perform kita hari tu kita kalah 2-0. Saya bagi 7/10 lah. Kali ni kita bagi 8/10 lah. Walaupun kita ada peningkatan sikit. Kita nampak position tu. Sebab hari tu masa lawan itu banyak orang tak boleh turun. Hak power-power tak boleh turun. Yang macam Dek Wan tak boleh turun. Ni kalau ada Dek Wan pun semua sedap lah. Kita ada player tapi tak banyak masa. Kita ada player boleh main. InsyaAllah yang gemuk-gemuk sikit boleh kurus sikit kot. Sorry, tergerak. Kamera tergerak. Yang gemuk-gemuk tu kita boleh kurus sikit. Maksud dia sendiri lah. Gemuk-gemuk. Betul. Dia tak kurus pun kita boleh tahan. Tahan main tak penat. Okey lah. Ha, kita jogging, boleh maintain. Okey lah. Macam Hanik kan, walaupun Hanik perut naik tapi dia tak cepat penat, okey. Okey. Itu yang itu kita nak. Saya nak minta seru lah. Apa-apa player Gen 14 ni jogging lah, seminggu tu, sehari ke. Sehari at least lah, sehari. Minggu, sehari. Dah, bosan. Ya. Lama sangat, makan habis. Baru nyamuk ni. Tak, oi. Tak, oi. Bismillahirrahmanirrahim. Sebenarnya game mesti imbang. Kita tak ada stamina, Liverpool tak ada stamina. Tapi dia orang kata dalam permainan ni, dalam apa jua keadaan pun kan, tak kira lah dalam kehidupan seharian ke apa, bila peluang yang kita dapat tu kita tak manfaatkan dengan sebaiknya, kita akan kalah dari segi tu lah. Peluang yang kita dapat tu tak kira lah, peluang dari segi nikmat ke, peluang dari segi gol ke, benda tu kita kena manfaatkan dengan sebaiknya, insyaAllah. Ya, tu aja. Tolong elaborate peluang dari nikmat tu. Hui, hari ni kita punya rising star. Aduh, first time tu kan. Ha. Tiga yang ni lama tak main tu lah. Ah, tu terlalu lama tak main. Steady ya. Ramai. Boleh lah. Talang, insyaAllah. Next time nanti kita buat elok. Ni lain macam asap kan. Ni apa? Efek lah. Mandi asap. Again. Okay, good game. Good game kan, cantik kan. Kita main okey lah. Maintain 2-0. Kata dah hilang. Boleh lah. Last, soalan lah. Okay, Assalamualaikum. Game ni okey lah, tak kena perform ni lah. Ya. Yeah. Dah steady dah ni. Steady dah. Tak ada hang nampak. Boleh 2-0 tak ada hang tengah. Tak ada aku dah. Okey. Mari kita try the best, okey. Rekik rekam ah. Rekik aku nak keluar, tak ada nak keluar. Aduh, daripada fikir hang.